Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba' a. Muslimin dan muslimat rahimakumullah Mela sama-sama kita panjatkan rasa syukur kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dengan taufik dan inayahnya dapat sama-sama kita menjalani kehidupan di, di muka bumi ini Dan semoga Allah Subhanahu Wa Taala beri taufik dan hidayah dalam kehidupan kita untuk kita menjalani kehidupan sebagai hamba Allah yang taat insya-Allah. Hari ini tazkir asal kita seperti biasa kita sambung daripada kitab yang saya menjadi saya berpandukan daripada kitab Al-Askar oleh Imam An-Nawawi rahimahullah taala. Wa bihi qala babu ma yaqulu idza arada lahu syaitan aw khafahu. Qala Allah Ta'ala Wa imma yanzaghannaka minasyaitani nazgun fasta'idh billah Innahu sami'un alim Bab atau bertajuk apa yang seharusnya seorang itu baca Apabila diganggu oleh syaitan ataupun rasa takut dengannya Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman dalam surah Al-A'raf ayat 200. Dan jika engkau dihasut ataupun diganggu oleh suatu hasutan dari syaitan, Maka hendaklah engkau meminta perlindungan kepada Allah. Sesungguhnya dialah yang Maha pendengar, dialah yang Maha mendengar, lagi Maha mengetahui. Surah Al-A'raf. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Daripada ayat yang saya bacakan tadi, jelas menunjukkan bahawasanya adanya hasutan ataupun adanya gangguan syaitan kepada manusia. Bahkan gangguan ataupun hasutan syaitan itu kepada manusia adalah merupakan ujian kita yang terbesar dalam kehidupan kita di dunia ini. Antara pelbagai ujian-ujian kita di dunia ini, hasutan ataupun bisikan hasutan dan godaan syaitan adalah antara yang terberat ujian dalam kehidupan manusia. Syaitan dia berusaha untuk manusia itu melakukan perkara-perkara yang tidak diredai oleh Allah. Tidak diredai dalam agama. Seharusnya uh, seterusnya dengan apabila dia dapat melakukan uh, perkara tersebut iaitu daripada hasutan syaitan, manusia akan terus melakukan akan terjumus dalam perkara dosa besar ataupun baiknya zubillah perkara syirik atau maksudnya perkara yang tidak ridha tidak ridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perkara ini membahayakan kehidupan dia bukan sahaja di dunia bahkan di hari akhirat kelak. Dan inilah misi syaitan yang semenar mereka berada di, di dunia. Ulama menjelaskan ada beberapa perkara yang boleh kita ringkaskan tentang tahap-tahapan syaitan itu mengganggu ataupun menghasut manusia. Pertama sekali mereka menggoda syaitan ini menggoda ataupun menghasut memujuk supaya manusia itu melakukan melakukan perkara syirik melakukan perkara yang menjurmuskan seorang itu dalam menyungkutkan Allah Subhanahu Wa Taala jika perkara ini mereka gagal tak berjaya maka mereka akan beralih kepada tahap yang kedua iaitu manusia itu melakukan perkara bid'ah yang sesat ia ini tidak ada langsung sandaran daripada agama. Jadi jika manusia ini dapat terus konsisten dengan agamanya, iaitu terus beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala dengan pandukan panduan Nabi Muhammad SAW, dan manusia maka syaitan akan terus terus ke godaan yang seterusnya, tahap yang seterusnya, iaitu syaitan akan menggoda manusia supaya mereka lakukan perkara-perkara dosa-dosa besar. Ya. Eh? Dosa-dosa besar ni ada impak yang sangat besar dalam kehidupan manusia juga. Jika seorang itu dapat melak jika manusia itu telah melakukan dosa besar dia punya hidupnya juga boleh menjadi porak-peranda kalau kita perhatikan mana-mana daripada apa ni kesan daripada dosa-dosa besar. Tetapi kalau manusia itu dapat menjaga diri dia daripada melakukan dosa besar, syaitan tak akan berputus asa. Dia akan terus menggoda atau memujuk untuk manusia itu melakukan dosa-dosa kecil. Dengan pujukan dia, dengan bisikan dia bahawa ini adalah dosa-dosa kecil. Boleh Allah ampunkan dengan kita lakukan dengan istighfar kepada Allah, dengan kita minum wudud dan sebagainya. Jika, kalau kita diperhatikan juga dosa-dosa kecil ini, kesannya juga pada hati kita. Setiap dosa yang kita melakukan, hati kita akan makin gelap jika kita tak cepat-cepat tangani dengan sebaik mungkin. Kalau kita dah biasa khuatir, kalau kita dah biasa pula dengan melakukan dosa-dosa kecil, kita akan berani juga pula melakukan dosa-dosa besar. Dengan anggapan Allah beri masih lagi peluang, peluang pada kita, kita akan bertaubat nanti. Maka itulah antara halusnya Uh, hasutan bisikan syaitan. Tetapi kalau manusia itu dapat terus menjaga diri dia daripada dosa-dosa kecil, maksudnya mereka cepat-cepat istighfar ber kepada Allah, bertaubat, bagi syaitan juga tak akan berputus asa, dia akan terus kepada tahap yang seterusnya. Tahap yang nombor lima, iaitu dia syaitan akan menggoda ataupun memujuk manusia melakukan perkara-perkara yang tidak ada berfaedah. Ha? Dia ada manfaat yang, yang tidak ada manfaat Dia akan sibukkan Perkara-perkara yang tidak Manfaat dalam kehidupan manusia Sehingga dia terluang waktu itu Tanpa membuat Perkara-perkara yang tidak berfaedah Ini juga merupakan satu kerugian Ataupun tahap yang seterusnya Syaitan Dia dapat terus Orang itu dapat Melakukan perkara-perkara dapat yang baik Tapi dia meninggalkan Perkara-perkara yang lebih baik Contohnya Dia dapat melakukan perkara-perkara yang sunat Tapi perkara-perkara yang Wajib Dia tak dapat Buat Sebab apa Oleh kerana disebut dengan perkara-perkara yang sunat yang lain dia, dia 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 tidak mengutamakan yang sepatutnya Ini antara Antara uh, Godaan hasutan syaitan Kepada Manusia Jadi oleh itu Kita hendaklah uh, Kita minta pelindungan memohon perlindungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab bila kita minta memohon perlindungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala, ini menunjukkan keyakinan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita yakin kita berpegang hanya kepada kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan seterusnya kita menunjukkan kita mengak, buat sebagai satu pengakuan diri kita yang lemah, diri kita tidak mampu untuk menjalani kehidupan kita yang penuh dugaan, penuh cabaran kecuali hanya dengan perlindungan dengan perlindungan Allah Subhanahu Wa Taala yang boleh membimbing kita. Umpamanya kalau kita lihat dua orang yang hendak bergusti ibaratkan supaya dua orang yang hendak bergusti dalam satu gelanggang satu dibuka matanya, satu ditutup matanya. Kalau kita fikir manakah yang akan menang? Yang ditutup matanya ataupun dibuka matanya? Maka sudah pasti yang dibuka matanya itu dan yang dapat lihat kita Alah, apa ni uh, yang akan menang. Itulah kita dengan syaitan kita tak nampak mereka. Mereka uh, mereka ini uh, mereka tidak boleh lihat dengan mata kasar. Syaitan ini manusia tidak boleh melihat mereka dengan mata kasar tapi mereka manusia ini dapat tahu melalui mata hati. Maka kita kita harus berlawan setiap hari dengan syaitan eh yang maksudnya bila dengan maknawi maksudnya tidak lihat tidak boleh lihat dengan mata kasar tapi boleh lihat dengan mata hati. Jadi kita harus peka di manakah gangguan syaitan itu, harus kita peka, harus kita jaga-jaga diri kita, hati kita hanya berpaut pada Allah Subhanahu wa taala, hanya kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala sajalah yang boleh memelihara kita daripada gangguan hasutan tersebut. InsyaAllah lebih lanjut lagi Saya akan terangkan uh, Tentang doa-doa yang boleh dibaca Boleh diamalkan ketika kita, kita, ketika kita menghadapi uh, Hasutan atau gangguan syaitan tersebut Cuma hari ini Apa yang perlu kita fahami bahawasanya Gangguan syaitan itu ada dalam kehidupan kita hendaklah kita waspada dengan hasutan tersebut, hasutan tersebut jangan kita terjerumus dengan godaan dan hasutan syaitan سكان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته